Sebanyak 6 langkah perdana digariskan dalam rancangan tempatan Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah RTMBMB 2035 penggantian. Ia meliputi bandaraya pintar dan berdaya saing, destinasi pelancongan berprestij, bandaraya berdaya murni dan beridentiti serta kemampanan pengurusan sumber jaya. Ketua Menteri Adli Zahari berkata langkah ini dibentuk dengan 4 teras kajian berlandaskan kepada 17 sektor kajian. Dia berharap melalui RTMBMB 2035 penggantian ini dapat menjadikan Melaka sebagai sebuah bandaraya maju setaraf dengan bandaraya maju lain di dunia. RTMBMB 2035 penggantian ini disediakan sebagai mengganti rancangan tempatan daerah Melaka Tengah 2015 pengubahan. Selain merujuk kepada penambahbaikan pelan pembangunan kawasan serta sektor pembangunan tertentu terhadap rancangan tempatan sedia ada.